Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bapa kepada pelakon Sharifah Zahura iaitu Syed Aqil Syed Alwi meninggal dunia pada petang semalam. Zahura dalam hantaran di Facebook berkongsi tentang berita duka itu beserta maklumat ringkas. Assalamualaikum kepada kaum kerabat, sahabat handai yang mengenali abah saya, Syed Aqil Syed Alwi. Beliau sudah kembali kepadanya jam 4 petang semalam di Shah Alam. Mungkin ada yang kami tak dapat bagi tahu semua buat masa ini. Diharapkan dapat doakan Allah Raham abah saya diletakkan di tempat orang yang beriman. Hantarannya itu turut diiringi dengan foto tangan bapanya yang digenggam serta surah Al-Fatihah. Marilah kita sama-sama doakan supaya roh Allah Raham ditempatkan di kalangan orang-orang yang beriman. Al-Fatihah.